Apa masalah dia ni? Kalau betul tak tahan nak melepas sekalipun, pergilah tumpang tandas di dalam kedai. Tak perlulah berak kat depan kereta orang. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang lelaki dirakam melepaskan hajatnya di hadapan kereta jenis BMW yang diletakkan di belakang kedai. Lelaki warga asing yang dipercayai berasal daripada negara India itu mungkin tidak mengetahui bahawa kereta tersebut telah dilengkapi dengan fungsi rakaman dashcam.